sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni, kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Sebab bawah garis panduan KPKT, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Inggeris memang dibenarkan. Dengar baik-baik. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat, kita kena patuh kepada undang-undang perlembagaan. Betul, jadi pelbagai bahasa dibenarkan. Tapi bahasa Melayu, Ini dia. bahasa Cina. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Betul, sana. Sepatutnya kita jadi rakyat Malaysia. Sepatutnya kita jadi Menteri rakyat KPKT Malaysia. baru keluar Cintakan berita. negara ini. Betul. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa. DPR Malaysia marah besar, etnis Cina tak sudi pakai bahasa Melayu di toko mereka. Belum selesai dengan kontroversi pengibaran bendera Cina oleh wisatawan di Malaysia, kini muncul persoalan baru yang memicu kemarahan sejumlah anggota Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR Malaysia. Isu ini berkaitan dengan semakin banyaknya etnis Cina di Malaysia yang dianggap mengabaikan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi negara. Laporan terbaru menunjukkan bahwa sejumlah toko milik etnis Cina di Malaysia tidak menggunakan bahasa Melayu dalam komunikasi sehari-hari, banyak dalam pelayanan pelanggan maupun papan penanda. Hal ini semakin memperkeruh identitas negara Malaysia yang sejatinya adalah tanah orang Melayu, namun tidak tercerminkan sama sekali, malahan dikatakan seperti tinggal di negara lain. Tapi saya nak beritahu, bila kawan-kawan saya dah sebut tadi, bila orang datang Malaysia, dia nak tengok Malaysia. Bila saya pergi China, saya tak mahu tengok benda lain, saya nak tengok China, makanan China. Bila saya pergi Bhutan, saya pergi Nepal, yang Tan Sri unjurkan bawa-bawa ni, kita pergi Nepal, kita nak tengok makanan Nepal. Pergi ke Tan Sri pergi Azerbaijan, kita nak rasa makanan Azerbaijan. Bila datang Malaysia, kita nak rasa makanan Malaysia. Lepas tu lepas tu nak makan makanan lain pun no problem. Tapi identiti Malaysia tu kena ada. Biar datang ke Malaysia, dia nak tengok ini Malaysia. Dia tak nak datang, ini adalah negara lain. Kalau kita pergi Korea, kawan-kawan tersebut tadi, pergi Korea, kita ni Korea. Kalau pergi Jepun, ini Jepun, kita tahu. Tak pula mengurangkan pelancongan kalau kita tunjukkan identiti Malaysia. Malaysia mesti. Dan kita tahu bahawa orang nak tengok bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia ni bahasa yang mudah dipelajari. Kenapa kita mesti nak tukar pula? Ini pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Pelbagai itu ialah dalam arti kata pelaksanaan. Tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi dan kita mesti menunjukkan identiti kita. Boleh celah, Arau. Antara bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia. Ni, itu kita dah tahu. Arau, kamu tak boleh jawab. Arau sudah jam lah. Bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya tak bagi pun. Baik. Jawablah Arau, jawab saja. Ya atau tidak. Soalan senang. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat, kita kena patuh kepada undang-undang perlembagaan. Betul, jadi pelbagai bahasa dibenarkan. Tapi bahasa Melayu, Ini dia. bahasa Cina. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang, saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita jadi Menteri rakyat KPKT Malaysia. baru keluar berita. Cintakan negara ini. Betul. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa. Arau, Kampa dan juga Raup duduk. Saya duduk. Masa dah habis semua ramai. Saya nak last dia. Duduk. Perlembagaan bagi semua orang guna bahasa Melayu dan juga lain-lain bahasa. Duduk. Pengacau, dia mengacau. Duduk. Arau, habiskan akhir. Okey. Saya ucap terima kasih kepada Tan Sri Pengerusi dan juga Menteri, dan saya menyeru supaya rakyat Malaysia, marilah kita bersatu padu dengan pendekatan bahasa, seni, mematuhi undang. Okey. Ni tak ada apa ni, dah jadi bergaduh kita sekarang. Okey. Kalau cuba nak mempertahankan sesuatu identiti. Terima kasih Tan Sri. Berbeda dengan Malaysia yang sampai saat ini ribut soal bahasa, di Indonesia sendiri etnis Cina lebih pandai menggunakan bahasa Indonesia daripada bahasa Mandarin. Bahkan kebanyakan orang Tionghoa yang tinggal di daerah lebih menguasai bahasa daerahnya masing-masing. Mau tumpang tanya? Asal mana? Oh, iya ke?
Ke sini mau belajar. Ini belajar tadi ada tugas, ada homework dari sekolah suruh datang ke Menontonnya lah. ya foto menonton. Oh, semua tadi dari Indonesia lah. Iya. Ya. Kamu bangsa apa? Adanya Chinese. Adanya Chinese. Chinese. Semua tadi Chinese kan? Iya. Ya. Kamu di luar negara masih berbahasa Indonesia? Kenapa? Di luar negara masih berbahasa Indonesia? Ya karena dia tak bisa bahasa Inggris. Ya. Tak bisa bahasa Mandarin. Tak bisa langsung? Ya. Tahu dia cakap bahasa Mandarin? Semua Chinese Indonesia seperti itu. Tak bisa bahasa Indonesia saja. You got from China? Hello. Where you from? Indonesia. Sorry? Indonesia. Indonesia. Selamat datang. Welcome. Thank you very much. Gue Cindo. Ya iyalah, gue bisa bahasa naon atuh. Nggak bisa bahasa Mandarin, Tiongkok, Tionghoa, Cina, Chinese, Sokanari itu nggak bisa. Mohon maaf. Bahasa Indonesia gara ada balelo. Kelamaan di tanah Sunda. Lainnya. Bukan ya begini ya. Kayaknya mas saya mah dari semenjak ngaborojol teh apa dilahirkan ya dari rahim ibuku gitu. Kayaknya teh saya mah udah meweknya juga pakai bahasa Sunda. Ma tiris nih ma. Kayaknya gitu. Tuh bisa bukannya nggak les bahasa Mandarin teh pernah les tapi tuh kuat kayaknya mah soak otaknya Nah, itulah tadi kuatnya identitas bangsa Indonesia, dari berbagai macam suku serta etnis, semua dipersatukan oleh bahasa Indonesia. Kita patut bangga dan bersyukur kepada pemimpin kita terdahulu karena sudah membangun fondasi yang kuat untuk negara kita tercinta, Indonesia. Tetapi sekarang ini, seperti sekarang ini, pada hari ini, di stadion utama ini, saya berbicara langsung kepada rakyat seluruh Indonesia. Bahkan juga langsung kepada seluruh dunia, dari timur sampai ke barat, dari utara sampai ke selatan. Saya sekarang tidak terutama sekali berbicara sebagai presiden mandataris, tidak sebagai presiden perdana menteri, tidak sebagai presiden panglima tertinggi. Saya berbicara di sini sebagai penyambung lidah rakyat Indonesia.